Dia tidak berada di dalam dewan. Kami yang berada di dalam dewan semasa keputusan itu dibuat, ya. Kami telah semak beberapa kali dan saudara Tony Pua bertanyakan terus kepada speaker pada hari itu sama ada kalau perbahasan diteruskan dengan orang lain atau ahli parlimen selain daripada saya, apakah speaker akan membenarkan? Jawapan speaker ialah beliau tidak mempunyai kuasa untuk menghalang orang yang bukan ahli PAC. Isu yang menyebabkan keputusan speaker baru-baru ini ialah persoalan sama ada sekiranya saudara Tony Pua sebagai ahli PAC berdebat sebelum proseding di dalam PAC itu tamat, adakah itu akan mengundang kesangsian terhadap integriti PAC? Dia tidak ada kena-mengena dengan Arul Kanda ataupun sesiapa. Jadi saya tidak terkejut apabila Arul Kanda tidak berani. Tapi saya minta supaya dia jangan mengheret speaker dan berselindung di belakang speaker. Kami menghormati keputusan speaker kerana paling kurang keputusan itu ada sesuatu yang perlu dipertimbangkan, iaitu persoalan integriti proceeding di dalam PAC. Tetapi apabila debat ini tidak lagi melibatkan seorang anggota PAC, jangan cuba mengheret speaker ataupun berselindung di belakang speaker. Kalau itu alasan yang diberikan oleh Arul Kanda, maknanya dia tak boleh bercakap mengenai 1MDB langsung dalam TV, tak boleh dalam akhbar, tak boleh interview, tak boleh, kerana kononnya dia nak habiskan dahulu proceeding di dalam PAC. Jadi sudah tentu tafsiran yang dia buat di dalam kenyataan akhbar ini adalah tidak tepat dan sebenarnya memutarbelitkan keputusan yang dibuat oleh yang dipertua Dewan baru-baru ini.